Hai guys, bentak sosokan di kon. Tal keba blog video na. Tal ni video dia nongken gue akan ni. Tal singa gue akan ni. Dia nak gue akan ni gue tahu misok katanya ya gue rang dia. Tip top, tip top. Cepat pas kau misok kota. Ya, gue dia pikir dia rebal, gue dia misok tua. Rebal, gue dia memang sangat misok tua. Banggalan gue rang gue berfoto tu bukit. Oh, weh bah ya, banggar asol ya, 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 ya. Rana udah ibu, riba ibu. Cingcong ni kau ibu, cingcong ni tak pergi nama. Soli baganja, bui baganja, tak pergi tiktok tiktok. Tak pergi ibu mana ha, riba berisha. Cingcong kau deh, mai kau toge, mai kau jigen, gue orang kau deh tiktok. Siapa dongja? Taja taja orang rasa gemukan gue. Kali mana rasa? Kali mana? Kasa dongja, kasa dongja. Dika, pe sakan tigon, pimpai pai ne, ton genok. Patah bahkan ah, bahkan udah patah ah. Ah, mai kok? Kui bahkan patah ah. Oh, bangi tam dong coba. Dara, piksau patah-patah pelatihnya patah kai. Biksa umah, hazal biri cebunga. Hazal biri cebunga. Timna, gue yang dit nama ya, kau mana nama dia? Abri ni gue yang mana nama pak? Aba, ni kan sanseru nama dia ni mana? Abri ni gue yang mana nama? Ni pak Malik mansi dia mahatam kau pak? Nengah, ha tak hatu kau dia? Tu, bayi mana itu tengah hari? Yeah, ya mahatam tu kau kau ibu biar gue Malik. Tal dia, abri ni kok guaknya, gua, guaknya gua. Gua di mana nak pule? Rana udah dah ibu, mirung dek turka yan, gua de, hazal biri cebunga cebunga. Udah lagi kumba kumja, patpa patca. Rara udah raya bu. Malik mana sih dia sana, di ba. Biar naiknya biar. Bini nukon superik mukku denda minga. Toninga. Holga badi kholinga, khoga badi khoinga, holga badi holinga, khoga badi akinga. Pangkalnya mana ma? Cuma. Bah. Aru orang dong ya. Aru ya kamera cipan. No ya, kamera. Aru cipan dong ya. Kau suka apa buat cipu sang kau suka apa? Aru ya. Kau di sini aku. Aru ya betul kau ya. Aru ya yang gak suka pak saksi YouTuber. Nanti nak ni. Agar ni kepala kau tu falak kepala kau tu falak falang cuma. Nang ni thang nang thangkar orang kura. Nang thangkar falak apa? Kau tu kerja, nang ni tangkap pelik pelik saya. Pak kuya mo? Nang ni seorang kau kerap pernah? Baru seorang ni nara. As seorang kau kerap apa? Baru seorang ni. Ah nang ni seorang masih sekarang? Ah kerap pernah.